maling, jangan jadi something sini tau. Ah, you diam. You diam. Lu diam. Saya sekarang cakap dengan dia. Lu apa YDP ke? Tak boleh cakap di macam. Orang cakap dengan dia, you diam lah. Sampai 4 tahun orang makan gaji buta elang lagi mau cakap apa? Ini apa kaki lima kah? Okey, okey. Abang, abang dengar dulu. Bukan tuan, kami bukan orang yang dikalau ke apa, Pak. Waktu yang masuk. Kita dengan penduduk. Okey. Semua sama nak masuk. Nek. Nak berbincang. Nek, untuk ke hina kat tu. Nanti ramai-ramai orang. Kita bukan sebab bang. Nanti dia orang. Lu tak tahu cakap bahasa Tamil lah. Eh, tak lu tak tahu baca punya orang macam mana jadi ahli majlis lah. Tak bodoh punya PAP. Tak tahu baca punya orang jadi ahli majlis. Lu lah, sana punya penduduk. Apa lu tahu semua kawanan lu? Apa yang tahu lu? Lu apa lu? Apa lu tahu baca kah? Bahasa Melayu kan tak tahu? Ahli majlis kurang ajar tahu? Lu tahu bahasa Melayu kah? Belaka lu. Lu tahu ke kedalatan raja? Belaka lu. Lu tahu ke jangan berli bahasa Tamil. You boleh cakap lu jangan berli bahasa Tamil. Orang Sri merana tahu. Apa mau? Lu apa mau sekarang? Lu apa lu keluar dari sini ni? Tendang lu. Lu sok hampat lagra balu. Lu jangan berli bahasa Tamil. Kita tendang sama lu. Ada pernah tengok dia? Lu jangan berli bahasa Tamil ha. Lu jangan berli bahasa Tamil. Lagi satu je, nak dia tadi cakap bahasa Tamil. Apa, kalau kita rakyat Malaysia, kalau kita nak cakap sama Encik bahasa Malaysia, kita boleh faham bahasa Malaysia, kita kena cakap. Bila Encik cakap bahasa Malaysia, saya boleh faham. Kita sama faham lah. Ini silakan kata tahu cakap bahasa Tamil. Eh, lu ingat mana botol duduknya India kah? Lu mana punya India lu? Komunis punya orang lu. Lu tak tahu cakap bahasa Malaysia, lu jangan perli bahasa Tamil. Kita kasih orang sama lu. Lu sama silakan. Lu pergi jual siapa hijau? Lu tahu? Lu pergi jual siapa hijau? Dalam buku dia tulis orang pelacur. You jangan cakap. You tak tahu baca ni orang duduk ahli majlis buat apa? Ayah, kopi yo. Kopi dia makan ni nak bolu. You tengok baru sikit tahu. Kalau saya ini kalai bikin 4,000 orang boleh turun sini. You tengok internet, satu tahu. You punya Lim Kit Siang tahu. Wan Azizah tahu. Anwar pun tahu kita siapa. Tahu? Lu jangan kita saja main kacang putih. Ahli parlimen pucung. Provinsi pun tahu. Dia sendiri tahu. Dia pun satu celaka.